Assalamualaikum dan salam guys uh, Bertemu kita sekali lagi dengan aku Bro Khairin Dalam uh, video sejarah tingkatan 4 Okey, uh, Hari ni kita akan belajar tentang ciri-ciri dan sumbangan tamadun Indus Jam celik pejam celik dan habis Dapat bab satu kita ya uh, Macam biasa Link untuk peta minda ataupun mind map uh, Supaya korang boleh download ada dalam description Alright. Okey, ciri-ciri tamadun Indus yang pertama sekali adalah pertempatan kekal. Pertempatan kekal dalam tamadun Indus adalah berasaskan bandar terancang dan uh, bandar terancang ini dia, dia dibahagi kepada dua bahagian. Bahagian pertama dan terpenting sekali adalah pusat pentadbiran dan keagamaan. Bahagian kedua pula adalah uh, kawasan perumahan. Oh, uh, dia dipanggil bandar terancang sebab bandar ni dia disusun dalam bentuk blok segi empat uh, antara satu bangunan ataupun satu blok pula uh, dengan blok lain uh, dia dipisahkan uh, oleh satu jalan lurus yang bersambungan uh, antara uh, bersambungan dengan jalan lain uh. pembinaan uh, Bandar Tamadun Indus ni dia dibantu oleh kemajuan ilmu yang banyaknya disumbangkan oleh tamadun lain seperti tamadun Mesopotamia dan juga tamadun Mesir Purba. Kemudian kita ada yang kedua pula, organisasi sosial. Menurut pengkaji sejarah, dalam tamadun Indus ni, dia tak ada banyak bukti kukuh yang menunjukkan wujudnya organisasi sosial tetapi mereka beranggapan yang masyarakat dalam tamadun Indus ni dia terbahagi kepada dua golongan iaitu golongan atasan dan juga golongan bawahan. Golongan atasan ni adalah golongan uh, alah uh, golongan agamawan dan juga bangsawan manakala golongan bawahan adalah rakyat biasa, buruh dan juga hamba. Pemerintah dianggap anggap uh, uh, pengkaji sejarah me pengkaji sejarah menganggap bahawa pemerintah dalam tamadun Indus ni adalah agamawan yang dilantik oleh penduduk ketika itu untuk memimpin mereka. ketiga adalah pengkhususan kerja. Masyarakat tamadun Indus ni dia macam tamadun lain juga. Dia ada banyak dia ada buat banyak aktiviti ekonomi. Terutamanya dalam bidang pertanian dan juga perdagangan antara tamadun. Penemuan cempoh buatan tamadun Indus di tamadun Mesopotamia membuktikan bahawa tamadun Indus ni dia menjalankan banyak perdagangan dan mempunyai hubungan yang kuat dengan tamadun lain. Ha. Kalau kau belajar, ha, kalau kita tengok tamadun Indus ni dia memang berkisar dengan tamadun lain je. Ha, dia tak banyak sangat yang tentang tamadun dia sendiri. Ha. Okey, uh, okey, agama pula. Dalam setiap ramadun, agama ini memainkan peranan yang penting dalam proses evolusi manusia. Masyarakat di tamadun Indus mempunyai banyak berhala ataupun patung sembahan dan antara patung yang penting adalah patung Proto Siva dan juga patung Tuhan Ibu. Ha. Patung Proto Siva ni dia eh uh, pengkaji sejarah anggap dia mempunyai kaitan dengan agama yang sekarang ni dikenali sebagai Hindu dan tuhan ibu pula dipercayai diwarisi oleh kepercayaan lain yang lebih lama lagi yang lebih awal daripada tamadun Indus ni sendiri ha alright uh, uh, yang terakhir sekali sistem tulisan sistem tulisan tamadun Indus ni dia sampai sekarang tak dapat ditafsirkan lagi Uh, kalau macam sistem tulisan sebelum ni, kita ada batu rosetta untuk menafsirkan, yang yang membantu pengkaji ziarah untuk menafsirkan tulisan-tulisan tersebut. Tapi dalam tamadun indus ni, dia tak jumpa lagi apa-apa uh, yang boleh bantu untuk tafsir. Dan nama sistem tulisan tu adalah piktograf. Alright. Sekarang kita akan masuk pada uh, sumbangan tamadun indus, indus pula. ...Tamadun Indus ni sembangannya pun sikit. Alright. Dua je. First one adalah perancangan bandar. Hasil perkongsian ilmu... ...seperti ilmu geometri, ilmu matematik dan seni... ...dan banyak lagi lah antara Tamadun Indus... ...dengan Tamadun Mesopotamia dan Mesir Purba ...membolehkan perancangan bandar berlaku. Uh, tamadun Indus juga telah mengkaji... ...teknik untuk membakar batu-bata eh uh, maaf teknik untuk membakar tanah liat kepada batu bata ha sebab sebelum tu manusia menggunakan uh, menggunakan matahari ataupun teknik penjemuran untuk menjadi untuk membuat uh, tanah liat kepada batu bata tapi tamadun Indus telah menggunakan satu teknik baru iaitu membakar tanah liat untuk dijadikan batu bata ha dan uh, yang kedua adalah sifat keterbukaan tamadun indus. Uh, macam dalam ciri-ciri tadi, kita dapat dengar banyak uh, yang tamadun indus ni dia berkisar dengan tamadun lain. Dia banyak hubungan, dia banyak melakukan perkongsian ilmu dan dia banyak melakukan perdagangan dengan tamadun lain. Jadi, sifat keterbukaan Tamadun Indus ni menjadi contoh kepada Tamadun-Tamadun lain untuk ikut. Dan sebab dia memberi manfaat kepada kedua-dua belah pihak dan uh, memang berguna. Dan kalau sampai kalau sekarang ni, kita panggil sifat keterbukaan ni sebagai diplomasi, hubungan diplomatik. Uh, dan sampai sekarang, kita gunakan sumbangan Tamadun Indus ni. Rasanya, itu sahaja untuk video kali ni. Kita jumpa dalam video akan datang. Uh, like subscribe dan assalamualaikum